Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Albert T. sekali lagi mengulangi tuduhannya betapa Datuk Sri Ana Ibrahim lah dalang rakaman video-video rasuah adun-adun Sabah itu seperti mana yang diberitahu oleh Syamsul Iskandar kepada beliau. Albert T. juga mengulangi betapa nama Azam Baki turut disebut-sebut dalam video oleh Sofia Rini itu. Dan Albert T. turut memberikan Anwar Ibrahim tujuh hari tempoh untuk menjawab tentang segala apa yang berlaku terhadap dirinya ataupun letakkan jawatan. Saya bukan tak pernah melihat orang yang bersungguh-sungguh mempertahankan dakwaannya seperti Albert ini, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi kali ini, saya rasa yang apa yang Albert cakap itu macam, ish, kalau benda tu tak betul, takkanlah dia berani sound secara terbuka depan mahkamah pula tu. Eh, lain macam benda ni, kan? Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kan saya dah janji yang hari ini saya akan mengulas secara spesifik berkenaan dengan sidam Media oleh Albert T selepas beliau dijatuhkan pertuduhan berkenaan rasuah yang beliau dijamin RM70,000 tak mahu salah sebagainya jumlah kan. Di mana dalam sidam Media itu memang saya cakap terus terang Albert macam bear all. Even pegang-pegang dekat tepi pun, alam tak kena cakap apa kan. Sebab, yelah. Bila saya dengarkan apa yang Albert cakap depan mahkamah itu, dia sebenarnya macam, ush, leh, macam ni kan. Sebab so, biasanya kalau kita ni tengah dituduh sebagainya, kita akan sedikit berhati-hati untuk bercakap. Even kalau anda perhatikan, Latifah Koya pun bila bercakap, dia macam sangat berhati-hati macam memilih perkataan dan sebagainya. Tapi Albert tak. Dia terus tembak, tembak, tembak dan tembak macam tak ada besok. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, menyebabkan kita itu fikir Kalaulah Albert ini orang yang tak betul, kalau Datuk Elbert Albert ini direka-reka dan sebagainya, takkanlah beliau seberani itu untuk bercakap tentang perkara-perkara seperti mana dia cakap tu. Tetapi sebelum nak ulas pasal itu, tuan-tuan dan -tuan, -tuan North Klan, Albert pada hari ini telah dibawa ke Mahkamah Session Shah Alam untuk satu lagi pertuduhan berhubung dengan pertuduhan memberi rasuah ataupun menawarkan rasuah. Dan of course lah selepas itu beliau turut buat sediwan media sedikit dan beliau address berkenaan dengan tuduhan konon-kononnya beliau ini telah didalangi oleh Tun Dr Mahathir Anda tonton video ini Saya semalam saya sempat Selepas saya balik rumah saya mandi air panas Saya sempat sebab telefon kan Telah disita oleh SPRM. Jadi saya pakai isu, -isu telefon untuk tengok lah Youtube, tengok lah social media sekejap Saya amat terkejut lah Sampai ada yang sebut saya ni Ada konspirasi dengan Tun M kan macam-macam konspirasi. Saya tak jangka saya dia pengaruh boleh sampai begitu loh. Jadi semasa saya tengok saya asyik ketawa lah. Di sini saya saya ingin menegaskan lah. sebab beliau kan orang tua negarawan kan janganlah fitnah beliau lah. Saya saya boleh bersumpah itu Hari hari pertama gambar itu yang diambil itu itulah kali pertama saya berjumpa dengan beliau dan saya bersyukur sebab saya kan beliau ni umur 100 tahun saya ni seorang orang muda saya sempat berjumpa dengan beliau tidak pernah jangka saya tidak pernah jangka dalam seumur hidup saya ada peluang untuk bertemu dengan beliau dan mengadu kepada beliau dan memohon nasihat dia itu saja yang ini saya rasa saya tak boleh komen banyaklah kan anda lihat video itu dan anda nilaikan sendirilah tetapi kalau anda tanya saya tak kira lah siapa pun dalang di belakang Albert itu cerita lain tau sekarang ceritanya lah apa yang Albert kata apa yang ada bukti video whatsapp dan sebagainya benda itu ada dan benda itu sekiranya kalau tidak dinafikan dan tidak dibuktikan sebaliknya oleh mahkamah dan sebagainya kan maknanya perbuatan itu berlaku rasuah itu berlaku video itu ada dan macam-macam lagi lah jadi tak kira lah Albert itu di dalam siapa pun tuan-tuan perempuan selagi bukti itu ada di situ benda tu ada dan wajar disiasat tak kiralah Albert ni siapa ke siapa backup dia ke apa-apa ke benda yang disebut itu mestilah disiasat juga sebab takkanlah kita hendak mengesampingkan satu perbuatan jenayah hanya kerana orang yang mengadu itu ialah orang yang turut lakukan jenayah yang sama takkan macam tu kot kan dia ibarat macam let's say lah kalau kita pergi ke balai polis kan okey macam contohnya kita ambil seorang uh, penjenayah di dalam penjara kita nak minta keterangan dari dia untuk perangkap lagi kawan-kawan yang keluar tu. So takkanlah kita tak boleh gunakan keterangan dia untuk perangkap kawan-kawan dia sebab dia ni penyenayah. Tak. Of course lah kadang-kadang penyenayah ini dia lagi ada insight tau. Dia ada satu pandangan dalam yang kita semua tak nampak berkenaan jenayah yang berlaku itu. Jadi dalam kes ini, Albert ya yeah, betul. Dia dituduh memberi rasuah. Tetapi dalam masa yang sama juga, dia mendedahkan kepada siapa dia bagi rasuah itu dan adakah rasuah itu diminta ke sebagainya dan dia mendedahkan ada satu konspirasi yang begitu strategik dan begitu sistematik yang berlaku dalam kerajaan Madani pada ketika ini dan saya rasa benda itu, tuduhan itu berserta dengan bukti ada video, ada whatsapp dan sebagainya wajar disiasat kalau ikutkan dan menyebut tentang itu tuan-tuan dan Tuan, Tuan, puan-puan yang ini yang saya nak anda dengar sebenarnya iaitu sekali lagi Albert telah menyebut dengan jelas tentang Anwar Ibrahim yang dikatakan menjadi dalang kepada video-video rasuah Abdul Sabah itu seperti mana yang dikata diberitahu oleh Syamsul Iskandar kepada dirinya anda tonton video ini Menurut apa Samso Iskandar, setiausaha politik, mantan setiausaha politik kandang kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim, beliau yang cakap dengan saya, Anwar Ibrahim suruh buat, suruh merakam. Ini YB-YB adun-adun di Sabah terlibat dengan skandal rasuah ini. Kenapa daripada November 2024, tahun lepas, saya asyik memperjuangkan, memperjuangkan ini skandal rasuah Sabah. Sebab di belakang ada satu dalang yang terbesar, ada satu ekor jerung yang terbesar. Saya ni siapa? SPM telah siasat saya tujuh hari, polis telah siasat saya berapa lama? Saya ni bukan ahli politik. Ini hari ini apa yang terbukti? Saya ni hanya rakyat jelita, jelata biasa saja. Tanpa seekor jerung besar di belakang, adakah saya berani buat? Namun, apa yang berlaku? Dia mempergunakan saya, memperdayakan saya. Sebab tu kenapa saya tetap perjuangkan, saya tetap mendedahkan. Sebab sikap saya lagi tekan saya lagi ugut saya lagi saya lawan Saya tak boleh tahan sudah Mohon maaf saya memang saya tak boleh tahan sudah dengan mereka Jadi saya ingin tanya Azam Bakimi nama terus disebut dalam video Ketua Pesuruh Jaya SPHM Nama dia Dia terlibat Adakah dia telah disiasat Bagaimana KPSPHM siasat KPSPHM Lepas tu mereka tendang-tendang tendang pintu lagi. Mereka masuk. Semua yang masuk tu, tujuh, lapan orang tu, semua pegang pistol. Semua mengacu kepada saya, pistol tu. Apa kesalahan saya? Mereka kata saya melanggar notis. Hello, come on, melanggar notis tau. Saya bukan jual dada, saya bukan pergi rompak bank tau. Saya bukan teroris tau. Semua masuk, pertama acu pistol dadap kepala saya. Semua masuk acu-acu pistol. Ini semua fakta saya cakap ni. Sebab saya ada CCTV. Dan satu lagi, masuk rumah semua, panggil saya make isteri, delete itu video. Eh, itu rumah saya, hak tandang saya tahu. Kamu masuk rumah saya, kamu paksa saya make isteri, delete itu video. Sebab masa dia pecah tu, saya panggil isteri saya ambil video. Dia panggil isteri saya, delete itu video. Dan saya ambil CCTV recorder, dia ambil. Apa kaitan saya langgar notis dengan you ambil CCTV recorder saya? Saya di sini, saya menegaskan lah dengan sekeras-kerasnya, jika CCTV recorder tu ambil balik, dalam tu rosak, terpadam, terdilit, saya akan menuntut SPIM sampai lubang cacing. Ini saya saya ingin menegaskan sekeras-kerasnya. Kalau CCTV dalam hilang temp tempo masa itu ataupun dia bagi alasan rosak semua segala macam, okey, saya akan tuntut dia sampai lubang cacing. Itu adalah paling penting. Yum, yum masuk saya main rumah, You cakap saya, you mahu tahan saya balik SPM, apa kaitan dengan CCTV saya? Dan nah, kenapa panggil saya mesti delete, delete itu video kalau kau tak salah? Apa ni semua? Saya menuntut dia bagi penjelasan dalam masa tujuh hari, termasuk saya mesti CCTV, termasuk adakah dia bagi arahan dia terlibat panggil Samsung Iskandar, bagi arahan kepada Samsung Iskandar, hantar mesej kepada saya, bayangkan Samsung Iskandar adalah setiap usaha politik kanan. Bermakna dia adalah orang second man kepada Perdana Menteri. Saya tak percaya dia, saya percaya siapa lagi. Jadi, saya bagi masa tujuh hari Anwar Ibrahim untuk jawab segala tuntutan saya. Jika tidak kamu gagal untuk menjawab, kamu harus letak jawatan. Macam yang saya sebutkan pada awal video tadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kalaulah Albert ini, benda itu dia tak buatlah katakan. Ataupun benda itu rekayasalah berkata so far ini. Ataupun benda itu direka-reka didalangi oleh siapa sebagainya. Saya tak yakin Albert akan seberani dan some conviction itu tau untuk cakap benda tu. Sebab kalau kita lihat cara Albert bercakap, dia bukan macam baca skrip. Dia bukan macam tu agak-agak macam Sofia Rini bercakap pun macam lemah, lembut, gemalai, macam baca skrip. Albert tak ada skrip. Albert bercakap seolah-olah macam benda itu memang berlaku, dia alami benda itu dan dia tak puas hati. Kenapa aku je kena? Kenapa orang lain tak kena? Sedangkan aku buat benda ni pun dia yang suruh masalahnya. Dia yang bajet dia yang itu dia yang ini macam-macam lagi lah. Jadi apa yang Albert sebut tu basicallynya memang kita wajar siasat lah kalau ikutkan. Sebab ya, macam saya katakan tadi, dia cakap dengan conviction. Dia cakap dengan semangat dan dia cakap seolah-olah macam benda itu memang berlaku dan berada di otak dia sepanjang masa. Jadi kalaulah anak janji saya Tuan Tuan Northland, body language Albert itu tidak menunjukkan yang dia berbohong. Ya, yeah, dia seorang pemberi rasuah ataupun sekurang-kurangnya dituduh pemberi rasuah. Tetapi dari segi body language macam tu, saya rasa macam dia tak berbohong tuan-tuan. Ni saya rasa lah kan. Saya tak nampak dari mahkamah tapi saya rasa kalau macam tu kadang dalam di dia language je dia tak berbohong. Kita boleh baca tau defiance seseorang itu. Defiance untuk cover line dengan defiance memang benda tu berlaku. Dia lain. Dia berbeza sama sekali. Tapi itulah. Sekarang yang menariknya Albert kata bila nak siasat Anwar. Bila nak siasat Azam Baki sebagainya. Macam saya selalu katakan selagi mereka ini memegang jawatan masing-masing macam mana kita nak pihak berkuasa siasat mereka? akan berlaku conflict of interest dan of course contoh takkan SPRM nak siasat ketua peserjaya sendiri takkanlah polis jaja Malaysia nak siasat Perdana Menteri sendiri dia tak kena macam tu memang kelakar dia tak akan jadi tuan-tuan sekalian kau buatlah macam mana pun katalah oh kita ada tata kelola hebat sebagainya dia tak akan jadi macam tu sebab apa? sebab people in power yang buat hal katakan jadi penyelesaian untuk semua ini macam saya sebutkan selalulah nombor satunya Anwar dengan Azam Baki mestilah berundur atau bercuti atau direhatkan itu satu. Dan andai kata kalau mereka enggan membuat demikian which is nampak gaya macam tu lah kan. Anormal CPM dan Azam Bakir pun tak ada tanda-tanda pun nak letakkan jawatan. Bahkan nak di-renew lagi dengan tenure kan. Jadi kita kena minta RCI lah. Ada orang kata, buat apa nak RCI tak penting pun benda ni kan. Tuan-tuan Albert tu tomahan yang lulu saja kan. Bukit Aman pun dah take over. Jadi tak payah RCI. Tak. Ha, macam saya katakan, andai kata kalau ini melibatkan si apa-apa Albert dan juga Syamsul saja, fine boleh guna SPRM sebagainya. Sekarang nama Anwar dah kena petik tau. Nama Azam Baki pun dah kena petik dan kali ini dipetik secara terbuka depan Mahkamah pula tu. Jadinya, benda ini memerlukan RCI. Kerana kita nak mengelakkan conflict of interest, kita nak satu badan yang benar-benar bebas siasat apa yang didakwa oleh Albert itu, siasat bukti-bukti video yang ada. Dia sama kes macam isu rotanya hal lah. Nama Anwar yang dikatakan sebagai dalang serangan ke atas Yusuf itu ataupun dalang uh, kereta itu sebagainya kan yang dimasukkan dadah ke whatsoever itu disebut dalam mahkamah tau. Ada transkrip mahkamahnya. Dan benda itu sebenarnya dah cukup kuat untuk menuntut siasatan ke atas Anwar atau Farhaj. Tetapi sampai sekarang polis tak siasat. Jangan cerita siasat. Kenyataan polis pasal laporan polis oleh si Yusuf itu pun tidak pernah kita dengar. Jadi macam mana? Maka kena itulah kita perlukan RCI untuk siasat benda-benda yang membabitkan pemimpin utama negara. Saya tak kata Anwar buat semua itu. Tidak. Seseorang itu tidak bersalah sehinggalah dibuktikan sebaliknya. Tetapi dalam kes ini ada tuduhan. Bila ada tuduhan, kena siasat. Dan nak siasat ini tak boleh orang yang berada di bawah orang yang dituduh itu ataupun yang ada kepentingan dengan orang yang dituduh itu untuk siasat. Maka nak tak nak, lagi sekali saya sebutkan, kena satu badan bebas. Dan satu-satunya badan bebas yang saya yakin lebih dipercayai oleh rakyat ialah RCI lah. Siapa lagi? Takkan kita minta Interpol ke siasat? Takkan kita minta CIA ke FBI ke siasat kan? Jadi kena ada CIA kita lah. Kan? Siasatan jaya, siasatan diraja. Itu je pun. Dan selagi benda itu tak berlaku, selagi kes ini disiasat menggunakan uh, metod biasa, SPRM, PDRM sebagainya, rakyat akan jadi kurang percaya. Bukan kita tak percaya pihak berkuasa kita, tetapi macam saya sebutkan tadi, conflict of interest itu berlaku. Jadi bila conflict of interest itu masih ada di situ, dan macam mana kita nak yakinkan rakyat, yang siasatan ini akan telus. Macam contohlah kan, kita buat laporan polis banyak kot. Ada dekat 148 laporan polis ke atas Datuk Seri Anwar berhormat ART. Ada tak Ketua Polis Negara, Datuk Seri Khalid, keluarkan apa pernyataan? Ada tak Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Fadil Masus, keluarkan apa pernyataan pasal tu? Tak ada pun masalahnya. Kalau lah dulu kan, contoh kan, saya pernah di rapor polis oleh geng-geng Kupai ni kan, geng-geng Mandano ni. Laju je Ketua Polis, apa tu, negara buat, apa tu, ah uh, sidang media, beritahu yang seorang uh, YouTuber akan disiasat berkenaan dengan isu 3R dan sebagainya dia berdebut akta sultan masuk paper and everything tapi laporan polis ada 140 ke atas data Seri Anwar pasal ART tapi ada tak kata dikeluarkan tak ada setakat ni kita tak kata yang polis ini macam double standard tak tetapi benda ini rakyat nampak dan bila rakyat nampak benda tu dia tak sedap dia akan menghilangkan kepercayaan defisit kepercayaan terhadap pihak berkuasa negara kita ini itu yang kita tak nak sebenarnya sebab kalaulah rakyat dah tak percaya kepada pihak polis atau PSPRM sebagainya, mampuslah. Kena siapa lagi rakyat nak percaya masalahnya untuk benar-benar menegakkan undang-undang dan juga mencari keadilan untuk rakyat. Nampak tak kat situ tuan-tuan sekalian? Tapi itulah, berbalik pada kisah Albert itu, beliau dah sebut terang-terangan di hadapan mahkamah tentang tuduhan-tuduhan itu. dia ulang balik benda itu dengan detail. Jadi saya rasa sekarang semua pihak dah tak boleh dah. Anwar pun tak boleh Tapi itulah menyebut tentang Anwar. Sampai sekarang dia tak bagi apa pun untuk menafikan tuduhan-tuduhan LB itu sebenarnya. Paling-paling kuat pun dia kata nak cover apa tu pembangkang menyokong perasuah besar dan sebagainya kan. Dia tak bagi pun macam mana apa tu penafian tentang dawan LB itu. Balik-balik kata nak percaya ke perasuah besar dan sebagainya. Eh, taklah. Saya pun pelik tuan-tuan sekalian. Kenapa tak pelik ke? Saya pelik tau. Kenapa anda tak jawab ya? Berani kena benar. Takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.